kaco. Ning no ya tu sudah wis salam akak punggung gi berak. Hodong. Gena tak ada wiri rasa dah dak ada apa. Nabi dah ada buat. Oh, tengok. Pan Nabi buat kepala hotak apa? Nabi dak buat gapo nama. Ah, Nabi enggak ngajaga apa para sahabat. Hani no ya itu. Ah, sebab tu hari ni tak ada keberkatan hok ni dah. Hari ni mana keberkatan orang? Tak ada ngam apa. Tak ada baca apa. Nak waso tengok Nabi buat dak? Ha, tu. Ana buat apa? Banyak sekali Nabi tak buat. Ah, deh. Royak tak Nabi tak buat, tak boleh buat. Jadi hukum. Gida pegang kata jadi hukum Nabi tak buat. La ilaha illallah. Tu no ayat tu. Tu. Padahal Nabi kata dah, "Wa ma atakumur rasulu fakhuzuh." Apa Nabi bawa tu ambil lah. "Wa ma nahakum anhu fantahu." Apa yo lari tu apa yo lari tu mu beradulah. Hadu. Kau yo buat tu mu buatlah tak salah. Tapi kau yo lari tu punya dia buatlah. Tidak. Tu no ayat. Jadi kita nak buat tu, deh. Kau kita nak buat tu. Apa Nabi buat tak salah lah. Tapi semua bukan hak Nabi, hak Nabi tak buat tu kita tak boleh buat. Tidak. Tu. No ayat tu. Han sini kita silap bah ni. Silap bah no ayat. Batu hadis Nabi banyak kau tidak. Man sanna sunnatan hasanatan, siapa dia buat sunnah kebaikan, buat satu perkara, boleh pahala sikit-sikit. Siapa dia buat satu jalan ni yang tak betul, tu maka dapat kejahatan. Tu nak ayat tu. Nah. Tu nak ayat. Benda banyak, benda banyak. Tu dah jadi geledah-geledah buku ni dah. Hani Nabi kata, bila musmayah mengorek, mengkatalah, "Hei Haris, sebelum mu nak cakap, mu katakan, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Musmayah subuh kemayah mengorek, "Kau sab'a maratin, 7 kali, fa innaka immuta min laylatik." Kalau mu pergi mati di malam tu, mu kata lepas mengorek, lepas ngorek juga, lepas isya, lepas tu sungai malam, pukul 9, pukul 10, pukul 11, 12, pukul 2, pukul 1, pukul 2, 3, Nabi mati malam tu tu. "Kataballahu laka, kataballahu laka." Nabi kata, "Tuhan tulis pada mu hei Harith o. Tuhan tulis bagi engkau laka. Hei Harith, apa? Jawazan minan nar, akan kelepasan daripada neraka." Tuhan tulis dah. Yani Tuhan menentu bagi mu dah kata mu akan lepas daripada api neraka. Kau tengok. Ha tu nak ya. Pas benda ni nak wei amal dahlah. Nak wei amal. Wajib amal dak. Tak wajib. Tidak. Tak ada perkara wajib. Ha ni Nabi royak. Ha tengok tu. Karena benda tu benda semak cai. Tapi kita nak benda kebaikan kita buatlah. Ha buat. Ha kalau wajib siap. Kalau tak baca ning boleh dosa lepas mayat. Pakit punggung gi selalu tak ada baca gapo ning dosa. Tidak. Assalamualaikum, assalamualaikum, gak takut duduk selipar. Lep dosa. Ni dak tak ada gapo. Tapi siapa dia nak kelebihan ning buat amal. Ha tu. Itulah ulama dok hipung-hipung hadis Nabi. Kau tak sakut paut dengan kuat wajib gapo. Tapi fadilah-fadilah banyak, buatlah banyak. Karena di antara yang kita nak takarrub diri kita dengan Allah Ta'ala. Kita nak rapat diri kita dengan Tuhan. Nak kita nak baik dengan Tuhan, kena buat apa? Nabi kata di antaranya kita kena banyakkan nawafil. Apa nawafil? Benda sunat-sunat. Puasa sunat. Sedekah sunat. Tidak, sedekah sunat. Kalau sedekah wajib itu zakat. Tidak. Kalau tu wajib sedekah. Zakat tu sedekah tu wajib itu. Kamu tak sedekah dosa lah. Karena zakat. Sedekah wajib. Haa. Terah. Tidak terah. Terah. Bulan Ramadan. Terah. Tak boleh tu. Kena keluar. Itu wajib. Ada sedekah sunat ni. Semak cai kita. Oh pagi eh. Kena. Nak bayar eh. Asyik kabur Datuk tu pagi ni. Telur sebuti. Teo segelah. Koyak ke tuan kedak. Tak apa. Mau bayar. Berapa kot ni? Tak ada nyakut ni. Apa? 5